Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera dalam episod kali ini saya nak reviewkan kepada anda satu wifi router yang paling laju yang saya pernah test sehingga ke hari ini ini adalah Asus ROG Rapture GT AXE 11000 dan ini merupakan satu wifi router yang menyokong teknologi rangkaian wifi 6E Ha, jadi saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Asus kerana sudi memberikan router ni kepada saya. Jadi saya dah boleh buat macam-macam testing lah dengan menggunakan router ni. Jadi sebenarnya kan, saya sebenarnya dah lama nak buat video pasal Wi-Fi 6E ni tapi tak dapat dilakukan kerana tak ada hardware yang diperlukan. Terutamanya benda-benda yang menyokong Wi-Fi 6E ni. Jadi apabila ada benda ni, maka saya bolehlah tunjuk kepada anda macam-macam benda. Sebelum kita teruskan, mai saya terangkan sikit kepada anda apakah dia itu Wi-Fi 6E supaya anda memahami keupayaan Wi-Fi router ni. Jadi Wi-Fi 6E ni secara umumnya dia adalah satu piawaian terbaru ataupun new standard untuk rangkaian tanpa wayar, wire, wireless lah. Jadi kita nampak penggunaan Wi-Fi 6E ni dalam tahun 2020, 2021 macam tu. Masih baru lagi. Wi-Fi 6E ni dia adalah masih dalam standard yang IEEE 802.11ax tu Nama dia tak berubah Jadi kalau macam anda tengok lah untuk yang produk ASUS ni Mungkin nama dia dia tulis kat situ sebagai AXE Saya rasa itu hanya untuk tujuan marketing sajalah dia, dia tak ada tau AXE tu Dia memang hanya AX Jadi tak kisahlah Wi-Fi 6 ataupun 6E Dia punya standard tu adalah 802.11ax Jadi secara umumnya Wi-Fi 6 dan Wi-Fi 6E ni dia mempunyai bandwidth limit sehingga 9.6 gigabit per second dah dekat 10G dah. Lepas tu kan, kalau kita nak bandingkan antara Wi-Fi 5 yang 802.11ac tu kepada Wi-Fi 6 yang 802.11ax ni, dia ada banyak perbezaan dia. Tapi, kalau kita nak bandingkan di antara Wi-Fi 6 dengan Wi-Fi 6E pula, perbezaan yang paling ketara tu adalah frekuensi yang digunakan. Jadi Wi-Fi 6E ni dia menggunakan frekuensi 6 GHz. Jadi selama ni kita biasa dengan frekuensi wireless 2.4 GHz dan 5 GHz kan. Jadi sekarang ni kita dah boleh gunakan pula Wi-Fi tu dengan frekuensi 6 GHz. Jadi satu benda saya nak kena cerita kat ke anda nah. Nombor 6 pada Wi-Fi 6E tu dia tak ada kaitan tau dengan frekuensi 6 GHz yang digunakan. Cuma kebetulan saja nombor tu sama. Jadi sekarang, mari saya tunjukkan dekat anda ciri-ciri yang ada pada Wi-Fi Router ni. Memandangkan ini adalah satu tri-band router Wi-Fi 6E, maka salah satu ciri utama router ni adalah dia berkeupayaan untuk menyokong 3 frekuensi. Macam yang saya cakap tadi, iaitu 24 GHz, 5 GHz dan juga 6 GHz. Okey tapi anda jangan risau tau walaupun ini adalah satu Wi-Fi 6E punya router tapi anda masih lagi boleh gunakan dia dengan device-device yang tidak menyokong Wi-Fi 6E memandangkan router ni dia adalah backward compatible dengan 802.11a b g n tu. Jadi dengan bahasa mudahnya kalau anda nak pakai dengan device yang support Wi-Fi 5 boleh saja tak ada masalah. Cuma anda kena faham untuk nak menggunakan keupayaan Wi-Fi 6E tu anda punya device tu pun kena support Wi-Fi 6E juga. Begitu juga dengan router bila dua-dua support baru boleh. Lepas tu, itu daripada segi frekuensi kan. Sekarang daripada segi antena dia pula. Seperti mana yang anda boleh nampak, Wi-Fi router ni dia ada 8 antena. Okey, lepas tu bercakap pasal bandwidth tu pula, kalau nak ikutkan dia punya technical specification dia kata untuk yang Wi-Fi 2.4 GHz tu dia boleh pergi sehingga 1148 megabit per second. Nah tu bandwidth maksimum dia. Lepas tu manakala untuk Wi-Fi yang 5 GHz tu pula dia kata boleh pergi sehingga 4804 megabit per second. Itu sampai kat 4 gig lah. Dan samalah juga untuk Wi-Fi yang 6 GHz. Bandwidth maksimum boleh pergi sehingga 4804 megabit per second. Jadi, kalau kita tambahkan ke semua bandwidth tersebut yang mula-mula tadi -mula apa dia? 1148, 1 satu campur dengan 4804, tu campur lagi dengan 4804 megabit per second, maka anda akan dapat bandwidth terkumpul sebanyak 10756 megabit per second. Maka sebab itulah model ni diberikan nombor tu yang nama model router ni adalah GT AXE 11000 ha, jadi sekarang anda tahu mana datangnya nombor dekat router tu ok, lepas tu daripada segi prosesor pula router ni dia ada quad processor dengan kelajuan 1.8 GHz lepas tu memory dia adalah DDR3 sebesar 1 GB dan dia ada 256 NAND flash lepas tu untuk network port yang ada dekat sini dia ada 4 gigabit internet port. Maksudnya setiap satu port ni dia berkelajuan 1 gigabit per second. Manakala dia ada satu 2.5 gigabit per second punya port dan satu dedicated WAN port di mana WAN port ni berkelajuan 1 gigabit per second. Jadi selesailah dia cerita tentang Wi-Fi router ni. Jadi sekarang mai saya tunjuk dekat anda dia punya user interface. Biasanya untuk nak access user interface bagi Wi-Fi router ASUS ni anda kena masukkan alamat gateway untuk komputer anda. Jadi saya dah test beberapa Wi-Fi router ASUS kan. Dia punya IP tu biasanya adalah 192.168.50.1. Dia pakai sama je IP range tu. Okay, jadi kita masukkan IP tu. 192.168.50.1 Okay, saya sebelum ni dah buat satu episod asing untuk nak menerangkan kepada anda cara-cara nak set up offer Alta Asus daripada mula sampai habis tau. Jadi saya tak akan tunjuk lah semua dalam episod ni kan. Okay, jadi username dengan password dia, dia ada yang password default. Saya dah tukarlah, saya tukar kepada pendawah teknologi. Saya login kat sini. Alright. Jadi inilah dia. Inilah dia user interface untuk GTAXE 11000 ni. Jadi memandangkan ini adalah satu gaming router jadi dia punya interface pun gaming juga kan. Tapi dekat bahagian internet status tu dia tulis dekat situ network cable is unplugged sebab saya dah cabut lah sebab saya nak tunjukkan anda Cuma apa yang menariknya adalah yang benda yang baru saya nampak adalah yang inilah wireless state di mana dia ada tiga frekuensi. Kalau sebelum ni wireless wireless yang lain hanya ada dua lah, 2.4 dan 5. Yang ni ada 6 GHz kan. Ha, nah, lepas tu sekarang mode dia adalah mode wireless router dan client satu tu komputer ni lah. Okay, jadi yang ni kat bahagian dashboard utama dia. Jadi kat sini ada juga network traffic di mana kita boleh nampak transmission, lepas ada reception, ada download, ada upload dan sebagainya kan. Tapi sekarang ni kosong lah sebab tak ada traffic kan. Lepas tu dia ada network ping, lepas ping deviation. Macam-macam ada. Ada average ni untuk dua-dua. Lepas tu yang best saya tengok kat bawah ni dia ada game radar. Game radar ni dia akan beritahu ping latency kepada server-server game yang popular. Macam kat sini ada Diablo lah, ada Dota lah, Mobile Legends sebagainya. Macam-macam ada banyak benda. Lepas tu kat sini ada juga kita boleh set dia punya lampu RGB tu kan. Dia panggil aura RGB ni nak buat apa, nak buat comment ke, nak buat rainbow ke apa ke, buat breathing ke. Pulang lah. Lepas tu kalau nak ikutkan, dia ada satu button kat sini. Dia panggil boost button ni. Jadi boost button ni anda boleh set dekat bawah ni lah. Boost key ni apa yang jadi. Macam contohnya sekarang ni saya set untuk nak on off LED dia. Jadi kalau saya tekan ni, maka dia akan off LED itulah lah. Tapi kalau saya nak pilih untuk nak enablekan DFS channel ke, aura RGB ke, game boost ke apa ke, boleh set sekali kat sini. Okay, itu adalah bahagian dashboard. Alright, kemudian dekat bahagian AI Mesh. Jadi sama juga saya kata tadi saya dah buat satu episod untuk terangkan penggunaan AI Mesh kan. Okey, tapi secara umumnya macam ni. Apa yang bagus pasal WiFi router ni adalah dia support AI Mesh. Jadi AI Mesh ni adalah satu benda yang dihasilkan oleh Asus untuk nak buat mesh system kan. Jadi sekiranya anda ada WiFi router Asus yang lain yang support AI Mesh, maka anda boleh gabungkan mereka dalam satu mesh menggunakan AI Mesh ni. Malah kalau anda ada beli WiFi router Asus yang ada AI Mesh macam katalah router yang XT12 yang saya review sebelum ni, saya boleh tambahkan unit ni sebagai salah satu lagi mesh node. Jadi makin besar lah kita punya WiFi coverage tu yang best tu. jadi buat masa sekarang ni saya tak tambah lagi lah kan. Okey, lepas tu dia ada AI protection. Nah, AI protection ni adalah benda macam router security, malicious site blocking dan sebagainya. Lepas tu dia ada parental control yang kita nak block macam-macam, nak buat time scheduling dan sebagainya macam-macam lah. Saya dah cover sebelum ni dalam episod sebelum ni. Lepas tu yang baru untuk yang wifi router ni berbanding dengan wifi router yang bukan ROG adalah ni lah yang game acceleration. Lepas tu dia akan cerita lah level 1, level 2, level 3 semua ni kita boleh set apa yang kita nak buat. Maksudnya kat sini macam packet game, packet prioritization menggunakan dia punya VPN semua tu, enable game boost dan sebagainya. Best lah. Okey, seterusnya kita ada open net. Open net ni adalah okey, paling mudahnya adalah macam ni. Katakanlah anda nak host game server dan sebagainya, anda gunakan feature ni senang. Betul anda boleh pilih lah apa game yang anda nak. Macam kat sini game profile ada untuk Battlefield lah, CS:GO lah, Diablo 3 macam-macam. Jadi dia tak payah susah susah nak buat secara manual, dia dah ada menu semua secara automatik. Okey, kemudian kita ada game radar. Game radar ni sebenarnya yang saya tunjuk kat dashboard tadi tapi yang ni lebih orang kata apa lebih full screen lah. Jadi dia tunjuk dekat sini contohnya ini adalah Diablo 3 punya server betul dia beritahulah lah server-server punya IP dekat mana kan. Dan kemudian kalau saya sambungkan Wi-Fi router ni dengan internet, dia akan tunjuklah ping latency ke server tu. Bagus jugalah untuk kita nak tengok kan. Jadi tak payah kita nak check latency tu satu persatu. Lepas tu dia ada Wi-Fi radar. Wi-Fi radar ni macam dia boleh gunakan untuk nak buat site survey. Macam contoh ni kalau saya tekan dekat Wi-Fi site survey ni, dia akan check frekuensi, tengok Wi-Fi AP mana lagi duk ada dan sebagainya. Jadi kita boleh gunakan maklumat ni untuk nak elakkan interference semua kan. Jadi alhamdulillah kat tempat saya pakai ni tak begitu banyak lagi. Okey, ni Wi-Fi inside. Lepas tu VPN. Okey, sebelum ni pun saya dah tunjuk dekat anda cara nak configure VPN pada Wi-Fi router Asus di mana saya gunakan Surfshark ke macam apa NordVPN dan sebagainya. Tapi yang untuk Wi-Fi router Asus tu bila kita configure VPN, semua traffic yang pergi ke Wi-Fi router tu akan pergi melalui VPN tu. Jadi ada satu benda yang menarik tu saya tengok dekat sini yang dipanggil sebagai VPN Fusion. Okay, nanti saya akan buat satu episod asing untuk nak tunjukkan dekat anda kegunaan VPN Fusion ni. Jadi VPN Fusion ni, saya dah dah masukkan lah, saya dah configure dua VPN service. Satu daripada Surfshark, satu lagi daripada NordVPN yang saya ada kan. Jadi apa yang kita boleh buat adalah, saya boleh pilih, contohnya katakanlah sekarang ni saya nak cari klien yang ada okay, ni ada satu klien yang Asus Zenbook ni, okay, benda ni kan jadi saya boleh set supaya benda ni sekarang ni keluar melalui internet itu ha, satu, ataupun kalau saya nak ubah kan, saya ubah ni saya nak katakanlah macam ni saya nak laptop ni, yang Zenbook ni, dia keluar melalui salah satu nampak dia ada Surfshark, dia ada NordVPN, saya katakanlah saya pilih Surfshark jadi bila saya buat macam ni Laptop ni bila dia nak pergi ke internet dia akan menggunakan Surfshark punya VPN tapi komputer-komputer lain ataupun device lain yang bersambungan dia akan melalui internet seperti biasa. Jadi kita boleh buat secara selektif. Walaupun dia tak ada lah secanggih MikroTik punya level nak buat routing dan sebagainya tapi benda ni sangat mudah tau sebab kalau router-router lain bila biasanya kita buat VPN dia akan VPN kan ke semua klien tu pergi ke dalam VPN tu sendiri. Macam yang ni kita boleh pilih dan kita boleh letak banyak VPN tau. Macam kat sini kata maksimum limit server yang kita nak letak 16 jenis VPN kat sini kan. Cuma dia kata untuk satu active concurrent connection kita boleh buat 4 VPN sajalah. Jadi dengan kata lainnya saya tak boleh nak bubuh semua 16 on, saya boleh pilih 4 dan saya boleh kata komputer satu pergi Surfshark, komputer yang kedua pergi NordVPN, komputer yang ketiga pergi VPN A, lepas tu yang seterusnya pergi VPN B, macam tu lah. Jadi bagus ni, menarik ni, memang best. Lepas tu kita ada traffic analyzer, jadi traffic analyzer ni seperti biasa lah saya pernah tunjuk juga sebelum ni yang statistik, bandwidth monitor, traffic monitoring dan sebagainya. Okay, benda-benda ni semua anda boleh enablekan Lepas tu dekat bahagian advanced setting ni kita ada benda yang first kali ni network map lah. Jadi network map sekarang ni dia akan tunjuk lah sambungan connectivity dan sebagainya. Jadi client pun hanya ada satu komputer ni saja. Okey, sambil yang best ni sekarang ni macam contohnya saya boleh tunjuk dekat anda saya punya WiFi ni saya bersambung dengan WiFi yang 5 GHz. Jadi 5 GHz ni saya punya kelajuan dah dikata nak kata transmission link tu kan. Okey, saya tunjuk kat anda anda tengok yang ni. Saya tunjukkan dekat dalam page ni pun nampak nampak dia kata transmit rate untuk laptop ni adalah 2401.9 megabit per second. Jadi 2.4 gig lah untuk transmission rate untuk download dan juga untuk upload. Ha itulah dia. Best. Jadi nampak kat sini senang. Okey, iaitu bahagian kata network map, betul yang lain tu okey macam ni AI mesh node semua ni tak ada lah patu saya tak cucuk USB 3 semua. Dia banyak sangat benda yang sekala saya nak tunjuk. Jadi saya tak akan tunjuk semua takut nanti jadi terlalu panjang video ni. Alright. Yang paling menarik dekat sini antaranya adalah yang bahagian wireless ni lah. Okay, sebenarnya dia ada satu feature yang dia panggil sebagai Enable Smart Connect. Jadi Smart Connect ni saya boleh bagi satu nama SSID. Contohnya saya bagi nama wireless kat sini pendakwah teknologi. Dan kemudian saya boleh enablekan ketiga-tiga frekuensi itu dalam satu SSID. Jadi maksudnya 2.4 pun dalam tu, 5 pun dalam tu, 6 pun dalam tu. Jadi device tu akan menggunakan frekuensi itu mengikut keupayaan mereka. Yang bagi device yang hanya support Wi-Fi 6 dia akan pergi kepada 5 GHz lah contohnya kan. Lagi yang device-device yang boleh sokong Wi-Fi 6E, dia akan pergi kepada 6GHz. Ha, tapi saya tak berapa minat sangat guna yang Smart Connect ni. Saya suka asingkan dia. Jadi sebab tu saya buat yang untuk 2.4, saya bagi nama ROG 2.4. Lepas tu untuk yang 5GHz saya bagi nama ROG 5 Lepas tu yang 6GHz saya bagi nama ROG 6 Ni senang untuk dapat testing kan Lepas tu saya boleh tunjuk dekat anda juga Untuk yang 2.4GHz ni dia ada dua bandwidth lah Sama ada anda nak pakai 20MHz atau 40MHz Ataupun saya dua set sampai 40 lah untuk dapat testing kan untuk yang 5 GHz ni pun dia ada dia boleh support empat lah 20 40 80 dan 160 begitu juga untuk yang 6 GHz 20 40 80 dan 160 MHz dan seperti yang saya pernah cerita juga sebelum ni lebih besar bandwidth tu maka lebih tinggi, tinggilah orang kata apa kelajuan dia Itulah antara yang kelebihan-kelebihan yang kita boleh set dalam ni. Okey, tadi bahagian general, lepas tu anda boleh buat macam-macam kan. Antaranya macam nak set WPS ke, WDS ke, lepas tu nak buat wireless MAC filter. <laughs> Okey, salah satu benda yang saya suka dekat sini kan, sebab kalau kita nak bagi kelajuan yang maksimum untuk wifi tu kan, salah satu benda yang kita kena buat adalah kita kena disablekan security feature tu. Contohnya WPA tu semua tu, benda tu dia akan melambatkan. Tapi kalau kita biar dia sebagai open system ni semua orang boleh connect kan Kalau kita nak buat testing saja tak apa Jadi salah satu cara Kalau anda nak orang kata Apa ni memang habis diri Nak bagi laju juga Anda boleh buat MAC filter Jadi anda filter Supaya hanya komputer anda saja Yang boleh connect kepada wifi router tu Jadi orang lain tak boleh connect dekat dia Kalau MAC address tu berlainan Tapi macam-macam security issue lah tapi itu pun orang kata satu nasihat yang kata orang kata apa nasihat yang pelik jugaklah di mana kita disablekan wifi password tu hanya buat map filter tapi semata-mata untuk dapatkan kata apa throughput paling tinggi dan sebagainya. Itu kalau dah habis arah lah sebab pada saya kalau anda nak kelajuan sambung network kabel je lah kan. Okey, lepas tu dia ada radio setting kalau anda nak ada radio server dan sebagainya. Okey, lepas tu bahagian professional ni anda boleh buat fine tuning lah untuk 2.4 macam-macam lagi lah. Roaming block list dan sebagainya. Okey, lepas tu untuk gas network sama juga gas network saya pernah terangkan sebelum ni. Jadi kalau anda tak nak share password anda dan macam nak buat untuk tetamu, nak buat limitation dan sebagainya, ha, anda boleh gunakan yang inilah 2.4, 5 dan juga untuk 6 GHz. Dan saya pun ada tunjuk dekat anda cara nak menggunakan Alexa untuk nak control gas network Asus ni. Okey, kemudian pada bahagian LAN yang ni adalah apa-apa yang kalau anda nak set untuk IP address, DHCP server punya settings, Lepas tu nak set route, lepas tu kalau ada IPTV, IPTV ni macam contohnya kalau macam TM Unify ada yang TM Unify TV semua tu, ha, anda boleh set dekat sini lah Pilih dan dia akan macam kat sini nampak. Macam kalau saya pakai Unify Home, lepas tu nanti dia akan beritahu untuk IPTV tu adalah LAN port nombor 4 dia set dalam ni. Jadi bisa cocok nanti box tu boleh pakailah antaranya. Okey switch control kat mana ni kalau nak enablekan jumbo frame saya just enablekan jumbo frame lah lepas tu kalau nak buat link aggregation link aggregation ni kalau saya enablekan kan dekat sini dia ada beberapa gigabit ni internet port tu saya boleh gabungkan port-port tu untuk nak dapat orang kata nak aggregate kan lah jadi kat sini dia nampak kalau saya enablekan link aggregation ataupun network bonding ni dia akan linkkan LAN 1 dan juga LAN 2 jadi gabung dua tu jadi 2 gigabit per second lebih kurang macam tu lah idea dia Nah, tapi anda anda kena faham kalau anda bond dekat atas router ni tempat yang dia cocok tu pun kena ada link aggregation juga anda tak boleh cocok ke dua tempat yang hmm. berbeza kan Okey, nanti saya akan ceritakan pasal link aggregation ni tadi kita dah cakap pasal land lepas tu sekarang saya pergi pada pasal when pula So when macam ni lah untuk yang sekarang ni Saya tak sambungkan lagi kepada Unify tu Sebab saya duduk pakai Wi-Fi Ratu Asik So yang ni saya biar automatic IP sajalah Tapi nanti kalau saya nak sambung kepada, katalah, kepada Unify ni Maka saya akan pilih PPPoE Nanti saya akan masukkan lah Dia punya PPPoE password username semua ni kan Alright, jadi dekat sini anda boleh tengoklah apa yang anda nak set untuk IP address, malah yang untuk DNS server ni pun menarik juga. Anda boleh set DNS server tu secara manual. Nampak tak saya kat sini saya ada assign dan saya habis pilih. Dia bagi senarai satu senarai DNS server yang boleh digunakan. Jadi senang, tak payah nak apa semua macam kat sini ada AdGuard lah ataupun kita nak pakai daripada ISP lah ataupun nak pakai daripada yang Dex lah, Clean browser lah, Google lah ataupun nak pakai daripada Quad9, semua boleh pilih. Senang, betul tu nak masuk manual pun boleh. Menarik juga benda ni, memudahkan kerja. Ha, selain daripada tu, kita boleh set lah benda-benda lain macam kalau nak enablekan IPv6 pada nanti, nanti kita tunjuk. Yang ni pula, yang dual WAN ni kalau kita nak enablekan, kalau macam ni. Katakanlah saya ada satu unify dan satu lagi saya ada katakanlah 5G connection, saya ada 5G router kat sini kan. Jadi saya boleh buat dual WAN. Jadi bila saya enablekan dual WAN ni, dia akan pilih lah primary WAN yang mana, maksudnya nak pergi internet yang mana, betul secondary WAN yang mana. Jadi kita boleh buat macam-macam. Kita nak buat load balancing pun boleh. Kita nak buat sebagai failover pun boleh. Maksudnya kalau failover tu, kalau putih unify, dia akan pergi kepada yang 5G tu. Contohnya macam tu. Jadi menarik lah. Yang ni pun nanti saya akan tunjuk. Saya tak boleh nak tunjuk sekarang takut panjang kan. Okay, lepas tu dia ada port trigger ni kalau kita nak buat apa ni, port mapping dan sebagainya. Apa tu, virtual server lah, DMZ lah, DDNS. Semua benda ni dah ada kat sini. Okay, so kemudian tadi saya dah tunjuk bahagian WAN, lepas tu USB application. USB application ni kalau anda nak cocok benda-benda USB lah, contohnya anda nak set sebagai macam nak, okay, yang antara yang shocknya kat sini lah, yang 3G, 4G ni kalau anda ada wireless dongle yang orang kata compatible, anda boleh cocok kat situ untuk nak bagi alternatif connectivity kepada internet kan. Itu macam-macam, lepas tu ada download master untuk nak buat downloading kan, mesti shock benda ni Okay, lepas tu AI Cloud, lepas tu AI Cloud ni adalah benda-benda ni lah, benda-benda yang services yang dia ada macam Cloud Day semua ni. Alright, seterusnya yang Alexa IFTTT sama juga benda ni adalah kalau anda nak nak orang kata apa configure Alexa di mana kita boleh bagi arahan dah untuk nak supaya mengatakanlah Alexa please please inform me about my router punya statistik ke apa, apa dia akan beritahu lah berapa ramai ataupun nak enable guest network ke kan disable. Saya dah buat satu episod pasal cerita ni. Okey, dan yang ni seterusnya adalah IPv6. Ha, IPv6 ni kalau bila saya cucuk kat Unify contohnya, saya boleh pilih sebagai native lah. Jadi bila saya buat native tu maka saya akan dapat alamat IPv6. Sekarang ni disable sebab saya tak set lagi kan. Alright dan seterusnya firewall, firewall ni kalau macam anda enable sajalah firewall. Jadi saya disable dulu sebab masa nak buat testing jadi kan saya tak nak ada benda-benda yang kata mengganggu bandwidth tu. Jadi bila anda enablekan firewall dia anda boleh pilih lah anda nak mengelakkan daripada WAN ping dan sebagainya, apa tu nak enablekan port dan sebagainya semua ada dekat sini. Okay, untuk bahagian administration ni, ha, ni kita nak set lah contohnya sekarang ni operation mode. Ha, sekarang ni wifi ni dia dalam wifi router mode ataupun AI mesh router mode. Kalau kita nak jadikan dia access point pun boleh, nak jadi repeater pun boleh, media bridge pun boleh, AI mesh node pun boleh. Maksudnya kalau saya ada yang XT12 tu, saya nak tambah lagi satu, saya gunakan dia sebagai AI mesh node. Pun okay juga. Lepas ha, tu seperti biasa, untuk bahagian sistem ni, kalau nak tukar password lah apa kan, semua benda-benda macam lah. Lepas tu nak tengok sebagai basic config dari segi time zone, NTP server, network monitoring dan sebagainya macam-macam lah okay. dan bahagian yang seterusnya ni untuk firmware upgrade ha, kalau nak check firmware upgrade secara sure automatik macam saya select automatik itu, itu dia dah upgrade lah so okay lah lepas tu yang ni kalau nak save settings, nak reload balik ha, lepas tu privacy policy, feedback semua ni ha, tak apa lah sangat kan Alright, lepas tu yang bahagian sistem lock ni dia akan beritahu lah lock-lock apa yang ada contohnya general lock, lepas tu wireless lock yang berkaitan dengan wireless semua Lepas tu DHCP leases, dia beritahulah berapa banyak device yang hak duk dapat DHCP kalau ada sebarang isu daripada segi list semua tu semua keluar kat sini. IPv6 punya detail tak ada lagi lah sebab disable, routing table, semualah port forwarding information, connection yang dibuat melalui router ni. Sekarang ni ingat lah, tak ada sebab saya tak sambung dengan internet. lah dia. Alright, dan saya rasa yang last sekali adalah network tool. Jadi network tool ni boleh dibuat lah macam network analysis. Kalau nak buat ping, kata nak buat trace route, nak buat NS lookup, semua boleh dibuat dekat sini. Lepas tu ada next step, lepas tu kalau kita nak configure wake on LAN, lepas tu smart connect rule dan sebagainya. Jadi sebenarnya dia ada terlalu banyak feature ataupun configuration yang saya boleh buat kat menggunakan router ni ataupun router asus secara umum. Jadi saya tak akan tunjuk ke semua lah. Saya dah ulang mana tu saya rasa kat berkali-kali yang mana saya tak akan tunjuk semua. Tapi secara umumnya, apa yang objektif saya buat ni adalah untuk nak tunjukkan kepada anda menu configuration untuk router ni. Okay, jadi seterusnya, saya akan tunjuk pula kepada anda demo Wi-Fi 6E itu sendiri. Saya akan tunjukkan beberapa contoh penggunaan untuk nak bagi anda betul-betul faham apakah dia itu Wi-Fi 6E dan apa kelebihan Wi-Fi 6E itu. Untuk test yang pertama ni, saya sambungkan ke semua device yang ada atas meja ni kepada Wi-Fi 2.4 GHz. Jadi, saya gunakan open speed test untuk nampak ke semua testing ni. Jadi, komputer mini ITX dekat belakang tu menjadi server untuk open speed test tu. Manakala komputer lain ni semua menjadi klien lah. Saya gunakan browser untuk akses open speed test tu. Jadi, saya akan tunjukkan dekat anda apa yang akan berlaku apabila kita tambahkan klien kepada satu-satu frekuensi. Jadi, saya mulakan open speed test pada laptop yang pertama tu dan anda boleh tengok dekat sini bila hanya dia saja yang duk menggunakan bandwidth tu jadi dia boleh dapat download dalam 390 lebih dekat 400 macam tu jadi ini agak laju untuk frekuensi 2.4 GHz jadi sekarang saya mulakan pula open speed test pada laptop yang kedua jadi anda nampak apabila saya mulakan open speed test pada laptop kedua kelajuan pada laptop pertama tu dia berkurang kalau tadi sampai dekat 400 sekarang dia dah drop sampai 100 lebih manakala yang laptop kedua tu dia statik dalam 190 lebih kurang macam tu lah dia tak boleh nak pergi lebih daripada 200 macam tu ini kita boleh nampak bahawa bandwidth tu terpecah kepada dua laptop macam tu ok sekarang saya mulakan pula open speed test pada device-device yang lain contohnya ada tiga handphone dekat bawah tu saya mulakan dekat situ jadi anda boleh tengok apabila ada device lain yang ada dalam rangkaian 2.4 GHz tu menggunakan bandwidth maka dia juga akan mempengaruhi kelajuan device-device lain yang laptop awal-awal tadi tu jadi kalau tadi kedua-dua laptop tu dapat 1 lebih sekarang dapat 60 lebih pula ok kemudian saya enablekan dua lagi saya run lagi open speed test pada dua device yang seterusnya tu dan ini akan menunjukkan bahawa kelajuan bandwidth tu dia semakin menurun sebab dia dah terpecah kepada banyak device apa yang anda tengok sekarang ni adalah satu contoh yang paling mudah untuk nak terangkan kepada anda salah satu sebab kenapa wifi rumah anda jadi slow. Jadi, open speed test ni sebenarnya dia adalah lebih kurang macam kita duk buat benda-benda yang makan bandwidth yang tinggi. Contohnya, ada komputer tengah duk tengok Netflix, ada ten komputer tengah duk tengok YouTube, ada handphone duk buka YouTube, duk buat macam-macam. Maksudnya, ada banyak device yang bersambung pada Wi-Fi router anda dan menggunakan bandwidth yang tinggi. Jadi, kalau lagi teruknya, kalau semua device tu menggunakan frekuensi yang sama, macam contoh ni, semua device ni menggunakan frekuensi 2.4 GHz maka sekiranya kesemua device tu memerlukan bandwidth yang tinggi, dia akan mempengaruhi ke semua device yang ada dalam rangkaian tu. Jadi ini adalah contoh yang paling baik. Jadi sekarang ni saya tunjuk dekat anda satu contoh lain. Saya tutup ke semua open speed test tu. Maksudnya saya hentikan open speed test tu dan saya akan hanya tinggal satu saja komputer. Jadi kalau anda perasan, komputer pertama yang Zenbook yang tengah tu masa kita buat mula-mula speed test tadi dia dapat empat atau lebih. Lepas tu bila semua device lain nak gunakan bandwidth, dia akan turun sampai berapa puluh saja. Sekarang bila kesemua komputer dan device lain dah dihentikan Open Speed Test tu, kelajuan pada Zenbook tu dia dah naik balik sampai kat 400 tu. Jadi ini nak menunjukkan bahawa bila kita freekan bandwidth tu, maka dia tak akan mengganggu device yang ada kat situ. Tapi bila kita gunakan bandwidth tu, maka kesemua device tu akan dipengaruhi. Untuk test yang seterusnya ni saya sambungkan 5 device kat atas meja ni kepada Wi-Fi 5GHz manakala 2 device iaitu iPad dengan iPhone tu kepada Wi-Fi 2.4GHz. Jadi apabila laptop Zenbook tu bersambung dengan Wi-Fi 5GHz anda boleh tengok ah kelajuan download dia tu boleh pergi sampai 1.5 1.6 GB/s macam tu. Lajulah kalau nak bandingkan dengan 2.4GHz tu. Sekarang saya mulakan open speed test pada laptop yang kedua. Jadi kalau anda nampak ah bila kelajuan download pada laptop kedua tu mula naik kelajuan download pada laptop pertama tu dia mula turun jadi dia seolah-olah macam bandwidth tu terbahagi dua 800 pada laptop pertama 800 pada laptop kedua macam tu ok sekarang saya mulakan pula open speed test pada tiga handphone yang bersambung dekat wifi 5GHz tu jadi anda akan perasan ada network error sebenarnya sekejap saya akan beritahukan dekat anda iPad dengan iPhone tu lagi sekali saya beritahukan anda dia bersambung dengan wifi 2.4GHz ok Handphone yang dua-dua yang ada network error tu itu adalah contoh yang paling baik interference ataupun gangguan dalam rangkaian tu. Apabila ada device-device lain yang tengah consume bandwidth dalam Wi-Fi 5GHz tu, walaupun handphone tu connected kepada Wi-Fi tu tapi dia akan ada connectivity issue. Ini adalah salah satu contoh yang paling mudah. Macam contohnya kalau ada orang dekat rumah anda tengah duk download benda ke apa, -apa ke menggunakan Wi-Fi 5GHz anda mungkin ada sambungan Wi-Fi tapi bila anda nak buka internet kadang-kadang anda buka browser ke apa ke buka website dia jadi macam ada connection issue tak boleh nak connect tak boleh nak connect ha, ni lah salah satu contoh dia jadi anda tengok saya kena connect beberapa kali kepada Open Speed Test tu baru boleh nak run test Open Speed Test tu kadang-kadang jadi kadang-kadang tak kadang-kadang ni jadi kadang-kadang tak tapi Wi-Fi masih bersambung Wi-Fi memang full kalau anda tengok iPad dengan iPhone yang bersambung dengan Wi-Fi 2.4 GHz tu dia tak ada masalah langsung untuk nak run Open Speed Test tu Memanglah kelajuan dia tu tak sama laju macam yang 5GHz tu dia tak akan naik sampai 2300 Mbps kan tapi dia tidak dipengaruhi oleh congestion dan juga interference pada 5GHz punya WiFi tu. Jadi sebab tu saya pernah cerita sebelum ni. Sekiranya rumah anda ada barang-barang seperti IoT device ataupun CCTV dan sebagainya, anda sambungkan ke semua device tu kepada WiFi 2.4GHz. Manakala untuk barang-barang yang anda gunakan, contohnya macam handphone, laptop, komputer dan sebagainya, anda sambungkan device tersebut kepada 5GHz kalau boleh tujuan dia adalah untuk nak mengelakkan daripada device yang anda duk pakai macam handphone semua tu dipengaruhi sekiranya berlaku congestion dan sebagainya pada wifi 2.4 GHz tu contohnya kalau macam CCTV semua tu dia akan makan bandwidth jadi kita tak mau dia kacau ke semua device yang lain jadi sebab tu kita kena asingkan dia jadi 2.4 GHz dan 5 GHz ni seolah-olah macam dua highway yang berlainan Nah tu paling senang nak cerita Untuk testing yang terakhir ini saya akan tunjukkan kepada anda apa yang akan berlaku kalau laptop pertama tu saya sambungkan kepada Wi-Fi 5 GHz manakala laptop yang kedua tu saya sambungkan kepada Wi-Fi 6 GHz. Jadi kalau tadi bila saya run test ni, laptop pertama tu dia akan dapat dalam 1.4, 1.5 gigabit per macam tu. Lepas tu bila open speed test kat laptop yang kedua tu saya run, maka dia punya speed tu akan berkurangan macam seolah-olah terbahagi dua. Tapi sekarang ni memandangkan laptop yang kedua tu bersambung dengan 6 gigahertz, anda boleh tengok dah, Kelajuan pada laptop pertama dan kedua tu dia tak turun banyak sangat lah. Dia masih kekal dalam 1.1, 1.2 gigabit per second. Jadi inilah dia kelebihan apabila anda menggunakan Wi-Fi 6E. Jadi itulah dia sedikit sebanyak maklumat dan juga demo yang saya boleh tunjukkan kepada anda tentang satu Wi-Fi router daripada Asus model GT-AXE 11000 ni. Sebenarnya ada banyak lagi benda yang saya ingin tunjukkan kepada anda. InsyaAllah saya tunjuk dalam episod lain lah. Okey, jadi sebagai rumusan untuk episod kali ini. Sekiranya anda tanya saya adakah berbaloi untuk anda beli WiFi router ni, maka pada pendapat pribadi saya kan. Kalau anda tengah duk mencari satu WiFi router yang berkeupayaan sempoi macam ni ataupun anda sanggup membelanjakan dalam 2000.5 kalau tak siap-siap harga router ni dalam 2000.5, maka anda memang patut beli WiFi router ni. Okey, tapi sebelum tu saya kena tekankan satu benda nah. Saya tidak dibayar langsung oleh Asus untuk nak buat video ni ataupun mana-mana video dia. Tak ada, saya tak dibayar apa langsung. Router ni tidak diberikan kepada saya. Jadi saya tak dapat apa-apa pun. Saya pinjamkan kepada saya benda ni untuk saya nak tunjukkan kepada anda tentang Wi-Fi 6E tu sebab saya dah lama tanya depa tentang Wi-Fi 6E saya nak tunjuk pasal 6E ni kan. Jadi lah lah ada satu router ni depa bagi kat saya untuk buat testing. Okey. Walaupun saya tak dapat apa-apa daripada Asus daripada segi router ke apa ke, tapi berdasarkan testing yang saya buat pada Wi-Fi router ni, saya nampak memang Wi-Fi router ni bagus. Jadi kalau anda tanya saya, adakah patut anda beli kalau anda tengah mencari Wi-Fi router? Ya, memang patut anda beli. Kenapa saya kata macam tu? Saya dah test banyak Wi-Fi router sebelum ni, sebelum model ni kan. Di mana ada setengahnya di mana saya rasa harga tu lebih mahal daripada Wi-Fi router ni. Ada yang RM3,000 lebih dan sebagainya. Dan apa yang menariknya adalah, performance wifi router ni memang best itu isu dia walaupun dia lagi ada ada yang lagi mahal pada dia yang ni lagi elok pada yang tu ok mainlah saya kongsi dekat anda satu benda kan anda mungkin dah dengar beberapa kali tentang isu wifi dekat rumah saya di mana saya kata dekat rumah saya ni dia ada masalah wifi interference yang teruk terutamanya untuk frekuensi 2.4 GHz tu dan juga 5 GHz di mana saya ada masalah connectivity dan sebagainya wifi isu orang kata apa wifi performance yang tak elok semua macam-macam dan untuk nak menyelesaikan masalah tu saya terpaksa menggunakan solution daripada Ubiquiti di mana total cost untuk solution Ubiquiti tu adalah jauh lagi mahal daripada sebiji wifi router ni jadi saya dah test tau, wifi router ni dekat rumah saya, dekat saya berjaya tu dan dia berjaya menyelesaikan kebanyakan masalah wifi saya tu. Yang 2.4 tak ada masalah untuk connect, yang 5 GHz tak ada masalah untuk connect, malah laptop-laptop yang boleh gunakan 6E tu pun boleh connect kepada dia dengan baik. Tak ada isu wifi terputus, apakah tak ada masalah. Ha, itu yang saya kata, wifi performance ni sangat baik. <laughs> okay, tapi kita kena berlaku adil lah. Kalaulah anda tanya saya, kalau anda saja-saja nak upgrade kepada Wi-Fi router ni, contohnya Wi-Fi router dekat rumah anda sekarang tak ada masalah ataupun penggunaan Wi-Fi anda tak begitu teruk dan sebagainya, maka anda mungkin tak nampaklah kelebihan untuk nak upgrade kepada Wi-Fi router 6E ini. Okey, dan kemudian bila kita bercakap tentang 6E itu sendiri, secara umumnya adakah anda patut upgrade kepada Wi-Fi router yang menyokong 6E itu? Okey, sebenarnya dia ada kebaikan dia dan dia ada keburukan dia. Saya cerita yang keburukan dulu. Keburukan dia adalah tak begitu banyak lagi perkakasan ataupun device yang menyokong 6E. Mungkin laptop kita paling banyak pun sekarang ni yang kita duk pakai yang biasanya adalah yang Wi-Fi 6. Mungkin laptop-laptop yang baru macam yang daripada Asus Zenbook dan sebagainya adalah yang model 6E tu kan. Jadi kalau anda tidak ada device yang menyokong 6E, maka anda tak boleh nak menggunakanlah frekuensi 6GHz tu. Tu satu. Jadi keburukan dia adalah anda tak boleh nak pakai benda tu. Itu juga adalah dia punya kebaikan. Okey, kenapa saya kata kebaikan dia? Apabila anda dah upgrade kepada device yang menyokong 6E macam yang demo saya tunjuk dekat anda tadi tu kan anda boleh tengok sendiri. Apabila device yang menggunakan Wi-Fi 5GHz dan juga 2.4GHz tu terlalu banyak dia congested dan sebagainya, rangkaian Wi-Fi yang 6GHz tu tidak terganggu langsung elok je dia punya speed kan itu kelebihan dia sebab sekarang ni tak ramai lagi orang yang menggunakan wifi pada frekuensi 6 GHz tu jadi frekuensi tu dia kata interference tu tak begitu banyak lagi itu antara kelebihan dia keburukan dia tak ramai orang pakai dan itu juga kelebihan dia tak ramai orang pakai Okey, Sebenarnya kan, saya rasa mesti ada ada banyak soalan yang anda ingin nak tanya tentang Wi-Fi router ni. Jadi anda bolehlah tulis soalan-soalan anda dekat ruangan komen. InsyaAllah nanti saya akan cuba buat satu video asing di mana saya akan kumpulkan soalan-soalan yang berkaitan untuk nak menjawab soalan anda tersebut. Ataupun kalau anda meminat, mungkin saya boleh buat satu live di mana kita try gunakan Wi-Fi router ni dalam live tu. Dan kalau anda ada sebarang soalan nak tengok testing dan sebagainya, kita buat live juga. Nah, anda beritahu lah dekat saya. Jadi saya rasa cukuplah dulu untuk episod kali ini. Yang sana ini pun dah panjang kan. Apapun saya nak ucapkan terima kasih kepada anda kerana sudi menonton sampai sekarang ni episod yang panjang kan dan sama juga saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak ASUS kerana sudi memberikan benda-benda ni untuk saya buat testing dan tunjukkan kepada anda semua insyaAllah kita jumpa lagi dalam episod yang seterusnya lagi sekali terima kasih kerana menonton Assalamualaikum Perbezaan dia tahu. Tapi kalau kita nak bandingkan di antara Wi-Fi 6 Sebenarnya kan, masa saya tengah buat video ni hari ni, saya ni sambil-sambil saya nak kongsi sikit dengan anda lah ada banyak betul masalah yang saya kena masalah dengan unify terputus disebabkan unify terputus tu saya tak boleh nak buat banyak benda testing saya tak boleh nak tunjuk dekat anda ping test saya tak boleh nak buat macam-macam lepas tu tiba-tiba ada satu rumah dekat sebelah rumah saya ni dua buat renovation secara tiba-tiba. Masa saya tak, ta ta orang kata sebelum nak rekod kemarin dulu apa tak tak buat renovation. Masa nak rekod masa ni lah dua buat renovation. Jadi saya tak tahu nak buat macam mana dengan kamera semua dekat sini kau saya nak pindah kat tempat lain yang tak ada bunyi renovation tu banyak kerja. Jadi inilah dia antara cabaran-cabaran apabila nak buat video untuk anda. Aduh. Eh. Sebab tu kadang-kadang bila orang kata kat saya dia kata alah dia rekod je apa susah. Nah, inilah dia rekod saja apa susah. <laughs> ya Allah, ya Tuhanku. Anda tahu tak dah berapa kali saya rekod? Setiap kali saya rekod tengah duk rekod tiba-tiba asat -tiba, tiba -tiba, lagi bunyi orang duk drill, bunyi orang duk ketuk. Lepas tu bila dah bila duduk relax asat tak tak ada bunyi pula. Lepas tu bila nak rekod asat bunyi lagi orang duk drill, duk ketuk. Aduh itu dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian.